Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Syasha Idina, pengacara Best TV TV PSS SK Tengku Bariah, Kuala Terengganu. Pada hari ini, 16 Februari 2020, telah berlangsungnya acara sukan tara antara rumah-rumah sukan iaitu larian pecut 100 meter lelaki dan perempuan tahap 2. Juga, sukan tara lompat jauh lelaki dan perempuan tahap 2. Untuk larian 100 meter, murid lelaki mesti kurang 20 saat dan akan diberi 3 mata, manakala murid yang melebihi 20 saat akan diberi 1 mata sahaja. Untuk lompat jauh pula, jarak bagi lelaki ialah 2.5 meter manakala perempuan 2.0 meter. Assalamualaikum. Hari ini kita mengadakan sukan tara antara rumah sukan. Jadi acara yang dipertandingkan untuk sukan tara ialah acara 100 meter lari pecut dan juga lompat jauh. Ini bagi tahap 2. Tahap 1 telah dijalankan pagi tadi, 80 meter. Untuk kita ambil markah mata bagi rumah, setiap acara ini 1 meter mana yang melepasi kelayakan, kita akan diberi mata 3 mata, manakala yang tidak melepasi kelayakan 1 mata. Manakala lompat jauh begitu juga, kita beri mata bagi peserta yang melepasi kelayakan lompatan akan diberi 3 mata, manakala yang tidak melepasi kelayakan akan diberi 1 mata. Jadi hari ini telah berlangsung sukan tara antara rumah lah. Ya, itu saja daripada saya. Hari ini juga dijalankan acara saringan 200 meter lelaki dan perempuan tahap 2. Hanya 2 orang murid bagi setiap tahun akan layak ke pusingan seterusnya yang akan berlangsung pada esok. Assalamualaikum. Alhamdulillah pada hari ini sukan tara SK Tengku Bariah tahun 2020 dapat dijalankan mengikut jadual dan sambutan daripada semua murid agak baik
kerana semua cukup untuk setiap kategori yang dipertandingkan. Terima kasih. Sekian, saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV terbaik.